Disangka tumbang, selepas bermain dengan 10 orang, tetapi Harimau Selatan membuktikan mental juara mereka. Di Stadium Sultan Ibrahim, Johor Darul Tazim bangkit luar biasa, menundukkan Kuching City dalam aksi penuh drama, VAR, kad merah dan jaringan cantik. Bagaimana JDT mampu membalikkan keadaan walaupun kekurangan pemain? Jom kita kupas aksi epik ini. Johor Darul Ta'zim (JDT) terus mengekalkan rekod kemenangan 100% dalam saingan Liga Super apabila menewaskan Kuching City FC 2-1 dalam perlawanan mendebarkan di Stadium Sultan Ibrahim (SSI) walaupun terpaksa beraksi dengan 10 pemain. Perlawanan ini cukup penting buat kedua-dua pasukan. Kuching City memburu kemenangan bagi mempertahankan kedudukan di tangga kedua liga, manakala Harimau Selatan pula mahu mengekalkan dominasi mutlak di gelanggang sendiri. Kehadiran semula Stuart Wilkin dan Syama Kuti Aba dalam skuad JDT turut mencuri perhatian apabila kedua-duanya disenaraikan sebagai pemain simpanan. Di kem pelawat, bekas pertahanan Pinang FC, Arif Farhan Mat Isa turut berada di bangku simpanan. Sejak whistle permulaan, JDT jelas menguasai permainan dan berusaha mencari gol awal menerusi gandingan berbisa Bergson Da Silva dan Jairo Da Silva. Bergson hampir membuka tirai jaringan pada minit ke-10 namun gol tersebut dibatalkan selepas pengadil Razlan Jofri Ali mengesan kekasaran Jairo ke atas James Okuosa, keputusan yang turut disahkan oleh VAR. Ketika JDT rancak menyerang, Kuching City pula mengejutkan tuan rumah Apabila Scott Woods meletakkan The Kids di hadapan pada minit ke-43 hasil hantaran Ramadan Saifullah Usman. Walaupun jaringan itu pada awalnya dianggap offside, VAR mengesahkan gol tersebut sah. JDT terus berusaha memburu gol penyamaan namun terpaksa akur ketinggalan 1-0 sehingga tamat separuh masa pertama. Memasuki babak kedua, pengendali JDT, Sisco Munoz membuat pertukaran awal dengan memasukkan Manuel Hidalgo dan Iago Sesar da Silva bagi meningkatkan tempo serangan. Namun cabaran semakin getir apabila kapten pasukan, Nezzo Insa dilayangkan kad merah pada minit ke-56 selepas VAR mengesan beliau menanduk muka Scott Woods. Walaupun kekurangan seorang pemain, semangat juang Harimau Selatan tidak pernah luntur. Hanya dua minit selepas itu, Necho Mendes berjaya menyamakan kedudukan, sekaligus membangkitkan semula sorakan penyokong di SSI. Momentum kebangkitan diteruskan apabila Bergson meledak gol ke-14 Liga menerusi satu jaringan cantik pada minit ke-64, sekaligus meletakkan JDT di hadapan 2-1. Bagi mengukuhkan benteng dan mengawal permainan, Cisco Munoz memasukkan Stuart Wilkin pada minit ke-70. Kemasukan pemain tengah kebangsaan itu berjaya memastikan JDT mengekalkan kelebihan sehingga tamat perlawanan. Keputusan ini menyaksikan JDT terus selesa menerajui carta liga dengan 45 mata. Kuching City pula jatuh ke tangga keempat dengan 28 mata, membuka peluang kepada Selangor FC untuk merampas kedudukan kedua. Selepas ini, JDT dijadualkan menentang PDRM dalam aksi pusingan 16 Piala Malaysia pada 18 Januari manakala Kuching City akan berdepan Pinang pada tarikh yang sama.